Dia baik kalau macam aku beritahu itu kat depa masalah bearing. Hang apa lagi hang boleh beritahu kat depa dalam ni? Selalu kalau orang poet masalah dia yang common lah, yang common selalu tensioner lah. Tensioner. Kita tengok kat depa aku. Hang tunjuk sikit bagi depa tengok sikit. Kalau macam common lah, common problem yang kita tengok dekat ni enjin R18 lah. Masalah dia yang common lah, yang common selalu tensioner lah. Tensioner bearing tu. Tensioner bearing, power steering rack, power steering pump. Lepas tu leaking lah. Leaking buat masalah ni yang mana mileage 200,000 kat atas dia mesti main leaking dekat enjin. Dia punya bakal gasket, bakal gasket dia, VTEC dia, camcat seal dia, tu dah start leaking lah. Itu untuk bahagian enjin punya leaking lah. Kalau bahagian gearbox, selalunya dia punya gear lever oil seal dengan dashboard oil seal dah start leaking lah. Cuba dia tengok kat kereta aku lah. Han tunjuk sikit bagi depa tengok sikit. Kereta aku tak tahu, aku tak buat lagi meja servis. Kita tanya hang kos meja servis berapa. Okay, kalau macam common lah, common problem yang kita tengok dekat ni enjin R18 lah. R18A R18A iaitu CC dia 1.8. Untuk Civic FD ni selalunya leaking dekat sini ya. Dia punya bakal gasket. Dia start leaking, nanti dia akan basah area ni. Dengan belah sini tepi air filter punya box ni dia ada satu cap dekat bahagian enjin. Kat sini pun dia akan leaking juga. Dan kat sini cover hitam ni dan VTEC. Oh situ sini camnya. Cam ni dengan VTEC solenoid kat belakang ni lah. Selalu package ni kami akan buat part penjuru lah. Part penjuru ni 380 original part, siap tukar semua. Kat cover lah. Kat cover semua ni lah. Kat cover buka cam cat C, buka VTEC belakang, tukar semua 380. 4 set lah. Kira part penjuru ni kami ambil 380. Okay, untuk 2.0 dia 3 penjuru saja. 3 penjuru saja. Dia 3 penjuru lah. Dia ada dia punya 3 set lah. Maksudnya dekat cover gasket punya set. VTEC belakang dia dengan filter VTEC depan dia. Dia ada 3 set, yang tu 450. Dia mahal sikit lah sebab dia banyak cylinder dan dia lebih renyah nak tukar dulu. Tensioner ni? Tensioner ni untuk 1.8 selalu kena lah. Okey, kalau dah sampai 1,000 better tukar lah. Jangan duk biar lama sebab takut patah. Dia kalau patah ni nanti bagi petak aku. Dia kalau patah dia lama-lama dia akan efek lah. Tapi untuk kereta baru jangan kena patah. Kebanyakannya kereta tahun 2006. Sebab pada 2006 Honda dia keluarkan satu model dia first batch untuk Civic FD ni. Jadi 2006 tu dia punya batting dia pendek. Jadi Honda tak kaji tau. Dia baca batting tu dulu R18 dia tak pakai pump power steering. R18 dia pakai satu bearing dia tak pakai steering dia pakai elektrik. Jadi Honda masuk Honda Malaysia dengan Honda Thailand, dia buat satu FD pakai pump power steering. And then dia buat satu batting still pakai yang batting yang style macam pakai bearing saja. Jadi tak boleh tarik, dia terlalu cekang sangat. Jadi dia menyebabkan dia punya tensioner tu patah. Sebab tu kebanyakan yang patah adalah tahun 2006. 2006 yang kat atas lah. 2006 facelift lah. 2006 sahaja. 2006 sahaja. 2007 2008 dah okey. Sebab tu Honda dah recall. Start tahun 2007 Honda dah recall balik. Panggil semua pemilik R18 untuk tukar batting balik. Ada owner dia pi, ada owner dia tak pi. Jadi bila yang tak pi tu jadi jam untuk second hand tu problem lah. Kalau untuk orang yang mula-mula pakai memanglah tak ada masalah lagi. Betul ya. Ajian tu dia buat sebab ada yang patah dalam tempoh yang kereta baru tu. Ada tapi tak banyak. Lepas tu power steering lah, power steering pump dia duduk belakang, jadi dia panas. Bila panas ni untuk model lama 2006 sampai 2008 dia panas sebab dia tak ada coolant. Macam yang kita tengok ni dia 2009 facelift dia ada coolant sebab tu dia punya pipe ni panjang. Yang tu tak ada. Tak ada. Yang tu dia tak ada coolant, dia terus direct ke bawah je. Yang ni dia ada coolant, jadi dia ada satu pipe ni dia akan turun ke depan aircon punya condenser lah. Nak tahu facelift tengok lampu belakang, lampu belakang dia hexagon. Tapi law pun ramai dah orang buat conversion kan, orang dah tukar. So kena tengok sendirilah dekat bahagian enjin dia tu. Jalin semua sama, power steering system saja yang beza. Lepas tu mounting lah, enjin mounting dia pecah. Satu belah ni yang rajin pecah ni. Yang besar ni. Yang 3 segi ni. Yang tu kalau pecah dia bila kita lalu zebra line tu dia bunyi. Dia bunyi gergung tu. Kalau macam kita naik bonggol kita turun mengejut dia akan kena boom.
dia akan hentak kita punya dashboard lah. Kita rasa macam kereta tu tak ada exober, sedangkan exober elok lagi. Sebab tu ramai customer dia tak tahu, dia pergi bengkel lain, dia tak main bengkel yang specialist, dia pergi tukar exober, tukar lower arm. Dah habis ribu-ribu tapi masalah tak settle sebab yang ni. Mounting besar ni punya problem, sebab mounting ni dia hydraulic. Dia ada minyak kat dalam. Ni mounting ni. Dia ada minyak kat dalam. Jadi bila minyak dia dah kering, dah tak function, jadi dia akan ni lah, jadi hentakan lah. Lepas tu mounting gearbox dengan mounting bawah lah. Mounting gearbox setakat ni memang dah ramai kena dah, sebab mileage pun dah 200,000 kat atas, 250 kat atas mesti kena mounting gearbox. Macam ni dia tahan setakat 1,000, 120,000 saja. Uish, aku dah sampai ni. Tak nak tukar ni lah. Tak nak tukar lagi kot. Gila. Ni aku punya okey ke? Agak rasa-rasa. Okey. Dah mileage berapa lah? 116 lah. Dah kena tukar tu. Major servis 120 kan? 1,000 tukar, betting pun kena tukar. Kalau macam kos major macam mana? Major kalau macam kena tukar tu. Macam tensioner dengan bel selalu original part dalam 520 lah. Tensioner dengan bel siap pasang. Ni 520. Lepas tu kita flush power steering fluid dalam 5 liter. Kita pakai 5 liter 1,5. Lepas tu fuel filter dekat bawah seat belakang. Dia punya fuel filter dalam 350 hingga 400 lah, bergantung kepada workshop lah. Fuel filter dekat belakang. Dia 1,000 memang kena tukar fuel filter. Kalau ikut Honda Schedule dia 40,000. Kalau Honda Schedule pun dia tukar enggak fuel filter? Tukar 40,000. Tapi kalau kita kata tukar lah, dia suruh tukar, tapi kadang-kadang kita boleh tolak. Kita boleh tolak. Tapi kalau dia tukar, maksudnya setiap 40,000 lah. Kalau ikutkan Honda punya schedule 40,000, tapi sebenarnya tak perlu 120,000. Sebenarnya 1,000 baru tukar. 1,000 sebab Honda ni lebih kepada bisnes lah. Jual barang dia buatlah 40,000. Sepatutnya tak perlu. Okey, harga dia lebih kurang dalam 350 hingga 400 siap pemasangan lah. Lepas tu bagi air cleaner, air filter lebih kurang 75 RM70 kat atas lah. Kalau yang original. Okay lah? K&N okey boleh pakai, tapi sebenarnya untuk top speed tak sesuai. Dia sebab top speed dia jadi macam ringan sangat, dia tak boleh nak support sebab kita tak remap. Melainkan kita dah kacau ECU dia baru top speed dia okey. Sebab air filter tu untuk performance. Jadi untuk performance kita punya ECU dia baca bukan performance, dia baca yang factory setting. Jadi kalau pakai K&N ataupun open port tetap kena buat remap. Kena remapping balik lah. Kos remapping tu dah 600 lebih lah. 400 lebih buat dah, 600 lebih buat dah. Lepas tu dah sampai 1,000, total body kena servis. Jangan biar total body sebab dia dah carbon, dah hitam, dia boleh rosak lah dia punya total body tu. Kos total body servis tengok bergantung kepada workshop juga. Selalunya harga lebih kurang dalam 100 hingga 150 lah. Siap dengan apa dia punya ECU learning dia. Sebab bila servis total body dia kena buat ECU learning balik. Dia tak boleh macam kereta lama-lama. Kita servis total body kita pasang tak boleh. Kereta yang baru-baru ni kebanyakannya kita kena buat ECU learning lah. Dia kena apa? Kena baca balik relearning balik. Relearning menggunakan komputer lah. Bukan menggunakan semua tu semua ada. Saya ada. Kalau kereta nak buat total body pun kena tanya dulu dia ada tak komputer. Kalau tak ada komputer untuk buat learning, ada juga komputer tak boleh buat learning. Kena tahu juga. Ada workshop dia pandai-pandai, dia kata dia ada komputer boleh buat. Lain kali pasal-pasal tak boleh buat. Lain kali main workshop saya baru boleh buat balik. Sebab saya just nak learning balik lah. Bila dia buat kat bengkel lain, servis total body dah kena dah 100. Jadi dia nak buat learning dengan bengkel RM70. So dah rugilah kat dia kan. Baik dia buat servis dan buat learning kat workshop yang ada tools yang lengkap lah. Lepas tu dari segi thermostat, untuk FD 300,000 baru tukar. 300,000 mileage baru tukar. Dan make sure kita still pakai original punya coolant. Kalau Honda. Kita original coolant, original Honda lah. Ataupun brand lain macam brand Toyota pun boleh pakai. Tapi dia full coolant, tak boleh campur air. Dia tak boleh campur langsung air. Lepas tu macam Honda kita pakai color biru lah. Macam saya saja pakai Honda lah. 1 liter dalam 25 hingga RM30 lah, bergantung pada workshop. Dia pakai lebih kurang 4 liter dalam 120. Kos dia dalam 120 hingga 150 lah, siap dengan flashing. Tapi sebenarnya coolant dia tak perlu tukar. Coolant dia tu lifetime, long life, dia tak perlu tukar. Korang just top up je. Korang top up. Jangan buat flashing, tak perlu buat flashing. Melainkan radiator kita ada bocor, accident, kita langgar batu ke, masa tu baru kita buat. Kita salin balik lah coolant yang asal yang Honda punya color biru tu. Kalau tak ada apa-apa untuk besar servis ni tak perlu buat. Memang tak payah kacau apa langsung.
Okey, lepas tu water pump pun tak perlu juga, sama dengan thermostat juga, 300,000. RM300,000 lambat lagi rasa tu. Sebab apa, dia kalau still kita pakai coolant yang asal Honda tu, dia dah bancuh, dia ada minyak. Ada minyak siap dalam tu. Kulit liquid tu dah ada minyak apa semua. Jadi dia jagalah kita punya getah, kita punya rubber part, kita punya apa ni, bearing part yang macam water pump punya pusingan tu kan, dia ada bearing dalam tu, jadi dia lebih sejuk, lebih friction dia lebih kurang, jadi dia punya jangka hayat water pump tu boleh tahan lebih lama lah. Okay, lepas tu flashing minyak brake lah. Minyak brake kat sini, yang ni kena flash. Dalam kos lebih kurang RM60 hingga RM100. Bergantung kepada minyak jenama apa kita pakai. Bergantung kepada workshop yang kita pergi tu lah. Dan dekat workshop saya RM60 untuk 1 liter minyak. Dia pakai berapa banyak? Ada lebih kurang 1 liter hingga 1 liter 1.5 kalau tak ada leaking. Kalau tak kosong lah maksudnya. Kalau kosong dia mungkin dia lebih lagi lah, sebab kita nak proses, nak buang angin apa semua tu, ambil lebih kurang dalam 2 liter lah, 2 liter ke atas. Sebab ada workshop dia tak flash, dia pergi sedut yang ni lah. Sedut tarik ya, dia sedut, dia boleh yang tu. Jadi kat situ bersih, tapi kat belakang kat tayar semua kotor. Semua sebab minyak brake daripada tayar dia takkan patah balik ke pump. Dia kira pi terus lah. Pi terus. Dia duduk kat situ je. Dia tak boleh patah balik ke pump. Tu kita kena tahu. Sebab ada orang dia pergi cuci atas ya. Dia cuci atas, dia tukar. Lepas tu dia charge harga tukar. Jadi customer kena tipu lah kat situ. Sepatutnya dia kena buat flashing, part tayar tu kena buang minyak brake daripada semua tayar tu. Kalau tidak, minyak yang kotak tu still ada dekat dalam caliper, dia akan menyebabkan kita punya piston dengan getah tu jam lah, rosak. Lepas tu banyak kot ni. Banyak. Kereta dia banyak juga. Banyak juga. Dia lepas daripada RM200,000 ke atas tu dah. RM1,000 ke atas. RM1,000 ke atas lah. Dia start RM1,000 ni macam-macam servis major yang kita kena buat lah. Kalau macam spark plug pun sama RM1,000. Spark plug lebih kurang kos dalam RM250 ke atas lah. Bawah RM300.5. Bergantung kepada workshop. Selalunya antara 4 biji RM250 hingga RM350. Yang tu dia punya original dia lah. Pakai iridium. Iridium. Dia pakai laser iridium. Radiator cap ni lebih kurang dalam RM200,000 tukar lah. Kalau still pakai coolant asal, dia boleh tahan RM200,000. Yang ni original macam ni semua kan? Original macam ni. Sebab aku dah tengok itu kat used car, dia pakai color lane dah tau. Color lane dia tak ori. Tukar lah. Mungkin dia dah accident. Kalau yang tak ori, kita tak boleh bagi lah jangka masa dah. Nasib kalau boleh standby satu dalam kereta. Kalau ada problem, just tukar je lah. Macam original dia boleh tahan RM200,000, dan kalau coolant tu original. Kalau coolant tu lokal, dia tak boleh tahan. Sebab apa, dalam ni dia ada valve, dia ada rubber part. Jadi coolant tu dia nak keluar masuk ke tangki spare. Dia nak sedut masuk kan, untuk bleeding, untuk pernafasan dia punya sistem coolant lah. Bila dia panas sangat, pressure tinggi, lebih 1.1, dia akan buka valve, dia akan hantar pergi tangki spare. Dan dia akan ambil apa ni, ayak dalam tangki spare ni patah balik ke dia. Dia sebab dia nak proses untuk bleeding lah, dia nak buang dia punya pressure. Tak mau bagi lebih. Coolant juga kan? Coolant juga sama. Dia sama, cuma ni just spare tank je. Kalau macam ayak kita kurang, ada leaking, dia akan support lah. Dia akan main dari sini. Kat sini pun dia tak boleh lebih. Dia ada takat dia maksimum. Macam orang dulu kalau kita tengok dia suka bubuh pun. Dia bubuh penuh. Kisah aku bubuh. Tak boleh, sebenarnya tak boleh. Salah tu. Salah. Sebenarnya salah. Dia ada takat dia dah. Takat dia kan. Spare tank ni dia ada takat minimum dengan maksimum lah. Jangan bawah pada minimum, jangan atas pada maksimum. Dia mesti duduk kat maksimum. Jadi bila terlebih sangat nanti, dia punya ruang pernafasan dia ada atmosfera kat atas tu kan, ruang pernafasan untuk dia nak jaga panas tu. Jadi kat sini kita kena jaga biar ada ruang kosong lah. Tidak, enjin kita akan heat lah. Dia tak overheat tapi dia akan heat. Dia akan lebih sikit lah, 1 degree ke 2 degree lah. Sepatutnya dia punya suhu kendalian dia mungkin 89 lah, mungkin jadi 91 atau 92. Dia tambah sikit. Banyak juga kos sebenarnya. FD ni bukannya kata tu backpack apa semua macam biasalah. Tengok macam biasa. Selalu backpack lebih kurang dalam 80 hingga 120,000 lah. Tengok penggunaan lah. Kalau jarang jalan, masa aku punya dah bunyi dah ni. Kalau bunyi kena tukar dah. Tak tukar itu kena tukar dah itu. Jadi dia tak naik. Ini pun dah dia diam sat. Itu bunyi betul diam. Dia memang dia diam sat, dia diam. Kalau dia nak bunyi, dia bunyi balik lah. Dia bunyi balik. Dia nasib lah. Kadang-kadang dia nak terkena besi, dia terkena sikit lah. Dia lari sikit, dia tak bunyi lah. Dia tak tentu lah dia punya bunyi tu. Kalau betul-betul dah teruk, dah nipis lah, baru dia akan bunyi lah. Lele penyakit dia apa lagi yang tak bunyi lah. Tu je lah. Sebut tadi pun dah banyak lah kuasa. Power steering rack tu. Yang tu selalu RM200,000 kat atas baru leaking lah. Kalau tak mau leaking, make sure jagalah minyak power steering. Setiap RM40,000 tukar ataupun setiap RM60,000. Minyak ni? Minyak power steering.
3 kali tukar Ni gear hang tukar rasa dah. okey ke ni? Okey Okey, gitu. okey. Tu maksimum cantik. Ni 1,000 ikut kena tukar lah. Make sure tukar yang original juga. Yang Honda dia cayak sikit. Ada juga OEM yang depa keluarkan daripada kilang. Boleh pakai juga yang tu, tapi cari yang nipis. Sebab macam saya jual yang original lah. Sebab dia lagi bagus dia punya ni. Macam yang OEM dia jual dia macam kuning-kuning sikit. Yang tu tak berapa saja sangat sebab dia likat. Bila dia likat dia boleh pakai, tapi takut nanti dia pressure terlebih, takut dia boleh bocor lah kat oil seal. Takut dia boleh tangkap oil seal. Tu sana pula. Tepi-tepi. Dia tanya kos lah juga. Nak tanya kos dekat enjin pula. Okey, untuk kereta ni dia asal dia 1.8. Okey, dia nak convert ke Odyssey ataupun Accord CL9. Dia ada dua je, Accord dengan Accord Odyssey. dengan Odyssey.